Crank it up. Crank it up. Let's go. Crank it up. Let's go. Mana? Kau belum duduk ni. Tu pasal lah. Rempak tengah jalan. Crank it up. Up. Go. Fly. Go. Go. Up. Down. Go. Oh, this is so fun. Thanks, bud. Good boy. Coming. Incoming. Go. Go. Nice. Go. Nice. Boom. They're behind. Oh, boom. I'll try to avoid as much as possible. As much as I can. Inside line, outside line. Go. Okay, I'll stop by. They're coming. Go. Oh, break bump again. Hey, where are we going? Oh, so bad. Woo! Alright. Tadi buat lah, Wol. Wol. Wol, main lah. Ha? Ah. Sikit je. Ha? Ah? Main sikit je turun. Ya, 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 ya. Okay, let's go. Oh! Great! Watch out for that head! Crank it up! Up, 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 oh! Pump it! Pump it. Dah.
Right. Okay. Simo. Simo. Atau nak crank it up lagi? Crank it up dulu. Okay, all the way. Let's go. Crank it up, continue. Crank it up, oh. Test progression. Oh. No brakes. Clear. Oh. Okay, got it. Okay. Oh, sweet. Keep it ready. Oh. Double stop clear. Yeah. Yes. Clear it. One more. Whoa. Woo. Woo. Where are they? Crank it up. Really lives up to its name. Oh man. Lift it, pump it. Yes. Pump. Dah pancit. Pump, bro. That is the name. Crank it up. Awesome. Woo. Laju sangat ya kerja dia. Tengok semua relax-relax je. Ha, ya. Dia loncat je. Ha. Ha. Aku tadi tu. Ya, nasib aku tak tinggi ya. Laju, kalau laju kau dapat lepas. Itu lip. Itu receiver. Dah gini, dah gini. Ha. Aku naik aku gini. Saya dah tutup. Ya Allah. Aku nak break tu kat barang ni. Jadi, alamak. Aku break all the way. Ah, main dia. Dahsyat, dahsyat. Crank it up, baby. Crank it up. Later below, there will be crank it more. We have to ask for it. Okay? Okay. Pumps okay? Okay, go. Finger okay? Are you ready? Yeah. Sampai. Dah tak ada kuasa dah.
berat. Tak ada terbentang sama. Okay. Okay, let's go. Ini kira dah sampai turun tau. Ni turun all the way. Lepas tu kita boleh naik lagi kalau nak naik. Ha? Ha? Kalau nak main kering kirap lagi boleh. Heart of darkness. Heart of darkness. Alright. Heart lah. Heart of darkness. So we done crank it up. This is now Heart of Darkness. Okay, shall we go? Go. Let's go. Ah, oh, tak lepas. Oh. Step up. I'll stop. Okay. Okay, depan tu. Dah. Right. Go. Okay. Go. Go. Woo! Woo! Great. Yeah. That's it, boys. Nice. Lagi sekali? Yes. Lagi sekali? Yes. Crank it up.